yang terpegang benda-benda atau barangan yang dibuat atau dicampur dengan unsur-unsur babi seperti ubat gigi dan berus gigi, pakaian dan beg yang dibuat dari kulit babi, malah termasuk sepatu. Ada sepatu yang dibuat daripada kulit babi yang mahal-mahal tu. Jadi bagaimana? Apakah kita tak boleh pakai? Kalau antum tak mau pakai, kasih anak lah, biar anak pakai. Begitu juga beg-beg yang antum tak mau pakai, kasih anak pakai. Begitu juga makanan dan obat-obatan, apakah perlu disertu, iaitu cuci 7 kali, satu darinya dengan tanah. Katakan kita pergi emporium, terpegang tin yang mana di dalamnya daging babi, macam mana pula? Bagaimana pekerja-pekerja emporium ataupun supermarket dan sebagainya, yang persennya pekerjanya adalah orang Melayu, dia terpaksa mengatur tin apa? Tin daging babi. Dalam tin tak, yang ada babi betul tak? Babi betul lah, dan dalam plastik terpaksa atur. Macam mana hari-hari mereka kena sertu, bermakna berapa banyak tanah-tanah perlu disimpan dalam bilik mandi mereka bila balik kena sertu. Bagaimana yang tak sempat balik, kena sembahyang zuhur, sembahyang asar dan sebagainya, apakah mereka tak boleh sembahyang? Kerana menurut mereka, kalau tidak sertu tidak boleh sembahyang. Beratnya ada babi ni. Jadi kita jelaskan bahawa daging babi haram dimakan, walaupun dalilnya nanti kita akan bincangkan. Haram dimakan tetapi tidak najis. Haram dimakan sahaja. Berbeza di antara haram dengan najis. Kalau cucian seperti itu wajib, yang dicuci 7 kali apabila tersentuh bahan-bahan tersebut, pasti ia amat menyulitkan. Sedangkan Islam adalah agama yang paling mudah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Akhirnya orang tidak sanggup dengan beban babi yang terbeban ni. Jadi jangan bebani orang-orang Islam dengan perkara-perkara yang tak ada dalilnya. Saya katakan tidak ada dalilnya kerana tidak ada hadis. Macam mana Ustaz? Pernah jumpa dalil? Ustaz di ujung, Ustaz 2 orang ni pernah jumpa dalil? Katanya kalau pegang babi mesti cuci 7 kali. Ustaz sana, Ustaz di ujung. Ada Ustaz? Tidak pernah. Ustaz yang ni tidak pernah. Kalau antum katakan tidak pernah, anda katakan anda pun tak pernah jumpa. Kalau tidak ada, bermakna jangan menghukumi sesuatu yang tak ada dalilnya. Begitu juga sahabat kita dari Indonesia, pernah baca fikir yang mengatakan dicuci dengan dalilnya? Tidak ada dalilnya. Dalil seperti itu tidak ada. Maka kita katakan tidak ada. Islam menyuruh kita permudahkan umat. Yang mana di dalam hadis, yassiru fala tu'assiru. Permudahkan, janganlah kamu persulitkan. Ad-dinu yusrun. Agama itu, yang agama Islam itu mudah. Tapi jangan ambil mudah ya sampai makan benda tu. Makan tidak boleh. Tetapi kalau terpegang tidak perlu dicuci. Adapun ayat-ayat yang memperkatakan tentang babi ialah supaya lebih jelas. Apakah dalam ayat ini memperkatakan tentang najis cuci sampai 7 kali? Apa ayatnya? Di antara ayatnya, hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir. Diharamkan bagi kamu memakan bangkai. Tahu bangkai? Apa saja, walaupun kambing atau lembu atau rusa ataupun kibas atau apa saja yang asalnya halal, tetapi bila tidak disembelih dengan cara Islami, syar'i, maka benda itu bangkai. Bangkai ini haram. Apalagi kalau tidak disembelih. Atau disembelih tapi yang menyembelih ini bukan orang Islam, maka tetap dikatakan bangkai walaupun cara sembelihnya cara sembelihan Islam. Tetap dikatakan bangkai. Darah, yakni darah yang mengalir, dan daging babi. Jadi di sini haram. Kalau daging babi itu haram hingga membawa najis 7 kali, bermakna bangkai pun seperti itu. Bermakna darah pun seperti itu. Kenapa daging babi dikatakan kalau tersentuh cuci 7 kali, bangkai dan darah macam mana? Sedangkan satu deret, satu ayat. Kenapa yang lain ini lain tarafnya? Lain kedudukannya. Begitu juga innama harrama alaikumul maitata waddama walahmal khinzir. Sesungguhnya Allah hanya mengharamkan atas kamu, hanya mengharamkan, bukan menajiskan sebagaimana disangka. Mengharamkan memakan daging, yakni bangkai yang bangkai binatang, kecuali yang dihalalkan sebagaimana dalam hadis yang sahih, uhilla lana maitatani wadaman. Dihalalkan bagi kami, bagi kita, 2 bangkai dan 2 darah. Jadi dikatakan bangkai al-jarad was-samak. Jarad adalah belalang, samak ikan.
Uhilla lana maitatani wa daman. Dihalalkan bagi kami 2 bangkai dan 2 darah. 2 bangkai pertama sekali adalah belalang. Yang kedua, ikan. Apa saja jenis ikan, bangkainya boleh dimakan, tak payah disembelih. Adapun yang dikatakan darah, al-kibdu wa tihal. Kibd, hati dan limpa. Hati dan limpa adalah darah. Kalau kita ramas-ramas dia jadi darah. Kalau kita blender dia jadi darah. Jadi itu darah yang tidak mengalir. Yang diharamkan adalah darah yang mengalir. Jadi apapun jenis darah yang mengalir, walaupun daripada kambing, daripada lembu, hukumnya haram dimakan. Kerana Quran sudah menjelaskan seperti itu. Tapi kalau terkena, jangan cuci 7 kali. Kerana tidak disuruh cuci. Yang dilarang dimakan. Begitu juga cuba lihat terjemahan tadi, sesungguhnya Allah hanya mengharamkan atas kamu memakan bangkai, darah dan daging babi. Yang diharamkan makan, tidak diharamkan menyentuh. Tapi tak ada sebab jangan sentuh. Rasulullah SAW pun tidak suruh. Begitu juga di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yata'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lakhma khinzir fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghairillah bihi. Katakanlah, tidaklah aku perolehi dalam wahyu yang diwahyukan kepadaku sesuatu yang diharamkan bagi orang yang hendak memakannya, kecuali diharamkan memakannya, kecuali kalau memakan itu bangkai, kalau makanan itu bangkai atau darah yang mengalir. Disebut darah yang mengalir. Darah yang tak mengalir tadi adalah limpa dan hati, atau daging babi, kerana sesungguhnya semua itu adalah kotor. Atau juga yang diharamkan dari makan binatang yang disembelih atas nama selain Allah, seperti nazar untuk kuburan, untuk keramatan, untuk penunggu, untuk hantu, setan dan sebagainya. Maka sembelihan seperti itu, walaupun yang menyembelih Pak Imam, tapi niatnya kerana perkara-perkara yang syirik, sembelihan seperti itu tak boleh dimakan. Sebagaimana dijelaskan oleh Imam Ahmad, makanannya ataupun apapun hidangan yang dicampur dengan daging tersebut hukumnya haram, kerana makanan tersebut jadi najis. Ya, semua dalil-dalil Al-Quran yang kita bacakan tadi menunjukkan haramnya bangkai, darah yang mengalir dan daging babi. Semuanya itu tidak pernah dihalalkan untuk dimakan. Dan juga amat jelas menunjukkan bahawa bangkai, darah dan daging babi atau apa sahaja dari unsur babi adalah hukumnya haram dimakan, kerana semua benda-benda tersebut rijs, keji, najis atau kotor. Seterusnya tuan-tuan, persoalannya, ini kalau dipahami dengan pemahaman syarak, kita tidak akan kecoh. Tetapi kalau dipahami dengan pemahaman fikih Imam Syafi'i, kita akan kecoh. Ingat kata Rasulullah SAW, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada. Aku tinggalkan kamu 2 perkara, selagi kamu berpegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya. Apa itu 2 perkara? Pertama Al-Quran, kitab Allah, dan kedua hadis, yakni sunnah Rasulullah. Jadi kalau kita berpegang kepada keduanya dalam apapun persoalan, kembalikan kepada keduanya, jawapannya akan selamat, tepat. Tapi kalau dikembalikan kepada persoalan fikih, yang mana fikih di antara fikih Syafi'i mengatakan tidak boleh pegang ataupun sentuh daging babi, siapa yang menyentuhnya kena cuci 7 kali, satu daripadanya dengan tanah. Itu pendapat. Kalau pendapat tidak ada dalilnya, ingat, para imam kita mengatakan semua pendapat boleh diterima dan boleh ditolak, kecuali pendapat ataupun apa yang dikatakan oleh sahibu hadzal makam sambil menunjuk kepada makam Rasulullah SAW. Jadi kalau tidak ada daripada Rasulullah SAW, maka kita katakan tidak ada. Kalau ada, ada. Selama ini kami cuba mencari untuk menjawab persoalan-persoalan yang diajukan kepada kami. Kami tidak pernah tertemui satu hadis yang mengatakan bahawa apabila tersentuh, memegang ataupun termakan babi, tidak pernah ada dalil mengatakan perlu disertu. Macam mana yang makan babi? Kalau perlu disertu, macam mana yang dalam perut? Telan air tanah. Kalau telan air tanah bagaimana pula? Jadi ini jangan menyusahkan umat Rasulullah SAW kerana tidak ada dalilnya. Begitu juga tuan-tuan. Persoalannya, apakah makna dan maksud rijs pada ayat-ayat yang kita bacakan tadi, dan di ayat-ayat yang lain yang diulang-ulang sehingga 10 kali kurang lebih.
Yang ini ayat-ayat yang berkata tentang rijsun itu lebih kurang 10 kali diulang. Ada yang memaknakan atau memaksudkan sebagai najis